Big data ni sekarang dalam proses untuk mengumpulkan kesemua maklumat-maklumat tentang housing ini dari pihak negeri, pihak federal, pihak swasta, pihak agensi, NGO dan yang itu kita kena kumpulkan dulu, ambil dan lepas tu membuatkan plan ataupun construct, membina satu sistem daripada data-data ini yang mana kita pemaju, kementerian, pembeli boleh menggunakan data ini untuk memberikan mereka satu gambaran kalau untuk pemaju, rumah macam mana patut dibina, harga macam mana dan tempat mana, apa sasaran dia. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas menyampaikan ucap tama pada sidang kemuncak Hartanah dan Perumahan Kebangsaan 2020 di Ibu Negara semalam. Mengenai skim pinjaman perumahan bersasa khususnya bagi golongan B40 dan M40, Zuraidah berkata perkara itu akan dilaksanakan dalam rancangan Malaysia ke-12. Beliau berkata skim yang akan diperkenalkan itu menyediakan garis panduan yang memudahkan pihak bank meluluskan pinjaman perumahan sekaligus membolehkan pembeli daripada golongan B40 dan M40 memiliki rumah. Media sebelum ini melaporkan KPKT telah mengadakan mesyuarat dengan beberapa agensi termasuk bagi membincangkan perkara itu selain mencari jalan penyelesaian berhubung lambatkan rumah tidak terjual. Sistem apa yang akan diperlukan. So jadi kita dah 50% yang itu. I just make